Assalamualaikum semua. Sekarang Kai pegang 2 trofi dan Kai sangat tak sangka sebab penyokong Kai memang hebat sangat. Sebab tak expect, sebab walaupun hari ni datang tak ramai sangat, tapi sokongan diorang tu memang dah terbukti sangat hebat. Dan Kai rasa sangat bersyukur kerana mempunyai diorang dan family Kai, dan doa-doa juga kepada diorang kepada Kai.